boleh candak sotong di Terengganu. Kerajaan Terengganu secara rasminya membuka kembali program mencandak sotong bagi penggemar aktiviti tersebut dalam kalangan orang awam. Pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan Kebudayaan dan Teknologi Maklumat Negeri Arifin Rahman memaklumkan, Kerajaan Negeri telah menyediakan prosedur operasi standard SOP lengkap sebagai panduan mencandak sotong sesuai ketetapan Majlis Keselamatan Negara atau MKN. Kita nak buktikan kepada masyarakat Malaysia bahawa program mencandak sotong ni memang program yang sangat menarik dan tiada masalah diadakan musim PKPP ini. Oleh kerana kami telah menyediakan SOP yang memang sangat ketat lah. Kita ada sebagaimana kita di atas bot tu ada penanda merah jarak yang sepatutnya mengikut SOP. Kemudian kita ada hand sanitizer, kita ada mask dan lain-lain lah yang telah ditetapkan. Dan kita memastikan bahawa setiap bot mesti dan wajib mengikuti SOP ini. Beliau berkata demikian ketika mengadakan demonstrasi garis panduan aktiviti mencandak sotong di JT Duyung dan Marina Resort Kuala Terengganu. Tambah Arifin, sebagai bot mencandak yang biasanya boleh memuatkan 10 hingga 15 penumpang akan dikurangkan sebagai sekitar 7 hingga 8 penumpang sahaja bagi mengekalkan pematuhan SOP. Pihak pengusaha sendiri, kadang bot kalau dulu sebagai contoh mereka bagi sewa satu malam 1,500, memang kita pun tak, dan mereka mengakui bahawa tak boleh dah charge sampai 1,500, dan memang pada kita pun mereka kena fikir, dan mereka dengan kaedah ataupun suasana baru ni mereka faham sebenarnya, insyaAllah. Sebenarnya isu yang paling utama kos tinggi adalah minyak, dan minyak kita pun dah petrol dah sangat murah sekarang ni, jadi kos overhead dia tidak tinggi lah. Ahli Dewan Undangan Negeri atau ADUN Alu Limbat ini turut menyatakan keyakinan bahawa industri pelancongan Terengganu akan kembali pulih secara perlahan-lahan. Sebab dulu memang fokus utama mainland untuk pelancong tempatan. Jadi walaupun kita ada terkesan, memang kita tak nafikan di sebelah pulau pelancong luar negara, tapi sekarang ni bila mainland ni kita fokus pada pelancong tempatan. Sebab itulah kami menyatakan bahawa kita yakin dengan pembukaan balik di antara negeri ini kembali rancak pelancongan Terengganu, dan bahkan di pulau sendiri pun pihak pengusaha ataupun player di pulau mereka telah mengubah strategi mereka, memfokuskan kepada lokal bukan lagi penduduk luar. Antaranya mereka mengatur strategi dengan mengurangkan maksudnya bilik, kalau dulu harga sekian-sekian banyak, sekarang ini mereka telah bagi potongan yang sangat luar biasa.